Feeling like who you need. Wow. Feeling like who you need. Feeling like who you need. Feeling like who you need. Hey yo, what up guys, welcome back to another video. Hari ni memang best gila sebab kita dapat Neymar free daripada Konami. And kita dapat bukan setakat Neymar je, kita dapat baju yang Messi pakai ni. Jadi kita akan try baju terbaru eFootball 2024 yang saya pakai ni, yang version lama punya. Kenapalah dia tak bagi saya baju yang macam Messi pakai tu. Dia memang lawa geng. Nanti kita akan tengok, saya akan try baju dia in game macam mana eh. Okay, hari tu kita dapat free Messi yang new journey punya. Sekali ni kita dapat Neymarcito. Kita dapat Neymar, lepas tu dapat macam biasa yang chan-chan tu, lepas tu dapat setup campaign ni. Inilah baju yang kita akan try nanti, baju hitam. Lepas tu agak warna purple, lepas tu bawah dia macam warna turquoise, tengah dia color biru. Okey, ini macam style dia. Okey, kita receive all dulu. Lepas tu kita dapat free spin. Okey, Neymar SS. Let's go. Mungkin saya akan collabkan dia dengan Messi terbaru eh. Okey, kita tengok POTW sekarang siapa yang baru kat sini. Oh, dapat yang benda ni lagi. Tolonglah, saya target satu je, target Garnacho. Kita terus spin Garnacho, please lah. Daripada hari tu takkanlah tak dapat ke, nak tunggu last sekali baru dapat kan. Garnacho terus, saya terus nak buat team MU walaupun okay, korang faham-faham sendiri. Tapi okay lah, 4-3 tak ada masalah daripada spin. Memang tak lari daripada player Barcelona eh. Dia bagi kali ni dapat Lewandowski. Okay lah, Lewandowski yang ni goal poacher ataupun deep line forward. Goal poacher punya Lewandowski. Okay lah, kita ambil lah. Janji kad baru lah daripada eFootball 2024. Eh, kita tengok dekat sini POTW terbaru. Kita ada Gundogan kat sini. Lepas tu, Gundogan pula. Sorry, ada Bernardo Silva. Lepas tu ada Kulusevski ni. Dia roaming flank. Roaming flank RMF eh. Ada Vlahovic, goal poacher. Ada Robertson, ada Cancelo, Barcelona punya. Lepas tu kita ada Mufti, ada Kristen, ada Mkhitaryan, ada Aktu Koglu, ada Diomande dengan Bizot. Korang target tak? Kalau korang target, korang komen kat bawah. Saya rasa saya tak nak spin dekat sini sebab tak ada pun player yang saya target. Okay, tak apa. Kita tengok lagi apa yang terbaru. Kat sini ada Worldwide September 2023. Yang ni version negara punya eh. Paling tinggi kita tengok ada Ousmane Dembele, roaming flank, prolific winger. Kalau roaming flank, saya spin dekat sini. Lepas tu ada Mikel Merino daripada Spain, ada Brand daripada Jerman, kita ada Ake. Lepas tu kita ada Ake ni, dia build up ke? Extra from man. Okay, ada Dalot, ada Matheus Cunha daripada Brazil. CF eh, deep lying forward. Okay, tak apa. Ada Pickford, lepas tu ada Rafael Toloi, lepas tu ada Sosa dengan Pelestri. Okay, nak target ke tak nak ah Pelestri ni? Ini player MU ni. Tapi yang dekat sini korang boleh spin sampai habis eh. Korang tengok dia tak ada remaining apa-apa kat atas tu. Okay, itu sahaja kot. Lepas tu ada Spanish September ni, player-player yang baru masuk dekat Liga-Liga Spain ni. Ada Rodrigo dah lama. Ada Gundogan. Lepas tu ada David Vivian, Marcus Llorente. Okay, rasanya kat sini Gundogan je kan yang baru masuk dekat Spanish League. Yang lain semuanya sama je kan. Okay, tak apa. Saya nak up dulu Neymar. Lepas tu kita akan pairkan Neymar ni dengan Messi, dengan Messi new journey. Let's go. Okay, kita masih lagi main long ball counter. Kali ni saya nak pakai formation 4-1-4-1. Mungkin kita akan buat sedikit penukaran untuk masukkan Neymar dengan Messi. Maybe Neymar dengan Messi, saya akan buat dia AMF dekat tengah sini. Okay, kita, tapi itulah, striker saya tak nak pakai goal poacher. Kita pakai deep lying forward punya. Okay, apa kata kita masuk Suarez. Fox in the box. Dia agak ke depan. Saya nak cari target man lah. Boleh lah kita pakai Wake Host ni. Lepas tu kita boleh backup dengan siapa lagi target man kat sini? Ibrahimovic saya. Alah, dah habis ni pula. Giroud pun target man juga. Okay, boleh lah kita standby Giroud dekat substitute. Lepas tu mana dia Messi. Ni Neymar yang showtime. Messi kita akan letak dekat belah sini. Okay, mana Neymar? Okay, ini dia Neymar terbaru. Saya try upgradekan full dia. Tengok dia pergi ke berapa. Dia nak 25 sahaja. Kita saving. Okay, ni dah nak sampai dah. Alright, dah full kat sini. Kita buat auto allocate. Mana Neymar?
Okay, Neymar masuk dekat sini. Kita skill progression, player progression ni auto allocate 95, mungkin akan pergi ke 98 atau 99. Tu Syah 98 eh. Kita tengok statistik daripada Neymar Junior. Play style dia creative playmaker. Kita tengok attack position dia ngam juga. Dribbling 98, ball control 95, finishing 86, not bad. Curl dia 94 eh. Set piece taking dia 91. Okay, acceleration dia 91. Memang nice, cuma itulah Neymar dah tua, speed tak ada, dia just fokus untuk dribble saja. Balance dia 94, kaki kiri kanan. Skill Neymar memang skill Neymar aje yang ada. Memang semua Neymar akan sama je skill dia kat situ. Okay, jadi kita akan kombokan Neymar ni dengan Messi. Tapi saya try score untuk Neymar eh. Sekejap, LMF saya nak tukar lah. Sekejap, RMF kita bagi mula. Okay, sini. Mula main dekat sini, RMF. Mula RMF pun sedap eh. Wing pun sedap juga. So, dia boleh main mana-mana. Lepas tu, LWF kita akan pakai. Kita pakai siapa lah? Foden. Foden ke Son? Son lah. Saya jarang gila nak pakai Son ni. Okay, DMF kita stay dengan Zinchenko. CB mungkin kita akan buat penukaran sikit. Saya nak pakai siapa untuk CB eh. Okay, CB kita pakai Hernandez, tukar dengan Ramos. Magalhães kita masukkan. Kita masukkan siapa eh? Eden Militao. Build up, kita masuk Eden Militao. Eden Militao, welcome to the team. Goalkeeper, saya rasa saya nak jual je goalkeeper tu. Okay, kita pakai De Gea. Alright, kat De Gea sedap eh. Jadi kita akan try bagi Neymar ada skill captaincy eh. Kalau ada captaincy, saya bagi dia captain. Okay, dia tak ada captaincy eh. Okay, kita stay pakai dengan Messi. Kita akan try score guna Neymarcito dekat sini. Kita terus versus. Tapi sebelum tu saya nak ambil ni dulu, yang free spin untuk POTW. Kita akan try lawan Computer Legend dulu. Saya akan buat highlight-highlight je. Kalau saya goal, saya akan tunjuk dekat korang. Yang mana? Sini ke? Oh, dia kena pakai national team. National team boleh kita try pakai Neymar. Kita pilih Brazil. Usha sikit. Usha sikit. Point per victory dia 1,748. Dia nak 3,000. Selalu benda macam ni dia nak 3,000 je. Okay, 3,000. Okay, team yang ni nanti saya akan main versus user match eh. Yang untuk apa ni, untuk dapatkan free spin tu, kita akan pakai team lain dulu. Kita try 4,3,1,2. Okay, lepas tu kita buat auto allocate. Mana? Okay, kita buat auto pick player. Alright, ini cara untuk korang dapatkan max. Korang tengok kat sini, player bonus dia 5.6. ini kalau sekali korang menang, korang akan dapat 2,000 point. Tapi AMF saya nak masukkan Neymar. Mana Neymar? Neymar saya. Okay, kita masukkan Neymar Brazil ni dekat AMF. Okay, apa kata kita bagi dia CF? Neymar CF turun tu. Kalau dia main AMF boleh? Okay, tak apa. Kita bagi dia sebagai SS dekat depan ni, 98. Messi, Messi kita mainkan dekat. Oh, Messi saya ada yang tu. Tapi tak apa, Messi yang 103 kita simpan. Lewandowski main AMF. Lepas tu Messi dengan Neymar SS. Tapi Messi boleh CF. Okay, kita terus try versus Computer Level Legend dulu. Okay, kalau korang tengok dekat sini, saya punya point per victory, kalau saya menang, saya akan dapat 2,039. Kalau seri mungkin dalam 1,005 macam tu. Tapi okey lah, korang punya player bonus point tu tinggi. Kalau rendah sangat, kalau menang 1,005 je, macam tu je. Let's go. Harap-harap jumpa negara yang biasa-biasa je. Jangan terus jumpa yang padu-padu. Norway, negara Haaland. Dia ada masukkan Haaland ke tidak kat sini? Tusha confirm lah ada Haaland kan. Okay, let's go, let's go. Neymarcito, kita akan try dribble-dribble dia. Aduh, lupa nak pakai baju. Aduh, sorry sorry. Tak apa, next game saya akan pakai baju daripada Konami tu eh. Baju free bagi, takkan saya tak pakai kot kan. Oh, selamat. Siapa goalkeeper saya tu? Sekarang Computer Legend bukan kaleng-kaleng eh. Ada chance nak shoot, semua dia shoot. Aduh, free kick pula. Computer punya free kick pun bahaya eh. Okay, kita usha boleh goal ke tak. Odegaard pula ambil. Ini kalau Computer pakai Beckham ni auto masuk ni. Nasib baik. Okay, Messi, Neymar. Okay, Neymar. Skill sikit. Neymar, ya Allah, kena tolak tak dapat free kick. Itu kalau saya tolak Computer, confirm dapat free kick tu. Ya Allah. Hai. Habis. Habis. Nasib baik. Ya. Saya tak ada shoot langsung eh. Santai, sini. Neymar. Skill. Nice. Solo dribble, solo dribble. Skill. Kau nampak dia beduk kepala Neymar, tak dapat apa-apa fall pun eh. Tengok tu, dia beduk Neymar saya, tak ada, saya langgar dia punya player sikit. Weh, Konami melebih ni, gentle. Okay, Neymar. Pasir Messi dulu.
Let's see, double touch. Okay, Neymar. Skill. Korang nampak tu? Sumpahlah. Saya nak free kick daripada situ kot. Okay, nice. Davis. Chun. Neymar. Assist Neymar. Neymar assist ke. Ya Allah. Sabar you ni, sabar. Kalau lepas memang. Ui, kau mat kau punya dribble. Okey, nasib baik tak penalti. Okey, 0-0. Kita tengok 0-0 berapa saya dapat eh. Okey, kalau 0-0 dapat 1456. Okey, please lah jangan dapat Jerman ke Argentina. Team World Cup dia bagi saya jumpa eh. Okey, sabar jap. Baju saya nak try baju baru. Mana baju baru? Oh, ini dia. Memang lawa geng. Argentina bagi pakai baju putih. Okey, condition Davis kita tidur. Tak apa, santai. Woi, Messi pula passing. Masuk. Mantap, jangan penalti sudah. Saya kena main sabar-sabar sikit lah sini. Ui, apa benda tu? Neymar buat skill. Nice. Chun. Messi. Tak apa, saya nak satu gol tu. Lewandowski. Okay, Neymar. Skill. Ya Allah. Ui, Messi dia dribble world class, mate. Macam jumpa Messi betul-betul. Anjay, Messi dia pula yang gol. Level-level World Cup dia bagi saya eh. Neymar, assist Messi. Nice. Messi. Ya Allah. Susah, cok. Tengok tu, dia langgar player saya tak ada apa-apa. Mental lawan dengan komputer legend ni. Neymar. Skill. Mantap. Lari. Stunning Neymar. Alah. Baru first eh Neymar saya shoot. Aduh. Bapak susahnya. Kita main next game. Kita main next game. Ini point tak cukup ni. Kalau kalah. Tadi seri 1-5, 1-4. Kalau kalah mungkin 1000. Kita usah sikit. Kalau 7-2-8 saja. Tak apa geng. Kita main lagi satu. Okay. Nak review player sekarang versus dengan komputer. Susah geng. Lawan dengan Morocco pula. Dah ada Enesiri. Tapi yang ni saya pakai team saya sendiri. Tak kisahlah siapa yang gol. Janji saya menang. Ha, Hulit. Sinilah lawan dengan Hulit. Sini lawan dengan Hulit. Goal! Ui, ada fake shot anjay. Apa? Ya Allah, dia dribble senang nak mati. Lawan anjay. Oh, selamat. Selamat ada Van Dijk. Oh, yo. Ui. Ada skill. Hey, Hakimi. Hakimi punya dribble terus jadi 99 eh. Ya Allah, tinggal sekali shoot je tu. Ui, selamat. Konami, kau bagi makan apa dekat kau punya komputer ni? Susahnya. Nice. Oh, tiang. Ya. Dia tackle player saya. Habis. 0-0. Satu gol pun tak ada eh. Tiga game kita main. Tapi tak apalah. Dia punya mission dah settle lah. Aduh, dia take beli saya. Konami, tak apa. Kita dapat free spin untuk POTW. Kita claim dulu. 3 game again kita saya main. Okay, untuk POTW free. Tak kisahlah dapat siapa. Let's go. Lepas ni saya nak versus user match. Geram pula saya. Ok,
Okay, bagilah player sedap-sedap sikit. Bernardo Silva pun saya ambil lah. Tapi dapat Vlahovic pun sedap. Daripada League 1, 5 star. Siapa ya daripada League 1? Tusha nombor 9. Striker daripada, okay, tak nampak dia punya club. Kita dapat CF Mofi. Mofi dia goal poacher ke? Goal poacher. Tapi tak apa, kita akan try Nemasito dulu versus user match. Let's go. Nice. Dude, alah Neymar. Patutlah dia pakai nombor 22. Patut dia pakai nombor 11. Neymar. Skill lagi. Kill. Okay, satu gol daripada Neymar. Neymar. Skill. Kill. Ooh! What a curve from Nemasito. Nice, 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 nice. Satu gol Neymar. Okay, gang, kita jumpa opponent. Proceed. Let's go, let's go, let's go. Kita lawan dengan sedara Zurich. Fan Zurich ni, gang. Okay, okay, okay. Okay, Neymar good condition. Kita Hernandez Sido masuk Delhi. Unai Simon tengah hijau. Kita masuk dulu Giroud. Kita masuk Giroud lah. Apa-apa yang hijau kita masukkan dulu. Kita akan lawan dengan 4-2-1-3. Formation daripada Sepahan. Lepak jap, saya nak pakai baju, baju baru Konami lah, gang. Okay, kita lawan dengan sedara Zurich, eh, gang. Sedara Zurich. Siapa tak kenal Zurich, gang? Okay, sini. Alright, kita main relax-relax dulu. Buka tepi, buka tepi. Yang penting kena position game. Nice. Sana Neymar. Passing Neymar. Masuk. Lah, alah, berhenti pula. Saya nak masuk double touch tu. Aduh. Santai. Tak apa, ada Walker. Ah, saya nak double touch macam tu. Okay, relax. Oi, terus masuk. Mantap, 30 orang saya panggil. Aduh. Saya nak pasir Mataus. Okay, relax. Sini Mataus. Okay, Neymar. Nice, Giroud. Okay, what a pass. Neymar. Goal Neymar kita. Satu gol Neymar terbaru. Cat daripada eFootball lah, gang. Daripada Konami. Dapat free. Mantap. What a dribble. Sekarang ni saya nak kena tutup dia punya. Oi, dua orang terus. Clear ball. Ya Allah, nasib baiklah Unai Simon kita tak tidur. Okay, ada skill juga ni. Dia macam Zurich juga ni. Okay, Snyder. Stop. Mantap. Okay, terus shoot. Clear. Ya Allah. Aduh, saya nak clear ball. Tertekel pula. Relax. Ah, Silap. Salah, nice. Okay, relax. Wih. Wih, apa tu? Wih. Apa benda saya main tu? Bahaya. Sekejap, tangan saya berpeluh, gang. Okay, relax. Jangan terpancing. Okay. Bukan kaleng-kaleng opener ni. Let's go depan. Giroud kalau tak dapat tanduk bola ni, better jadi pendek je lah. Ha, tapi Deli. Okay, nice. Alright, Neymar. Let's go. Giroud. Okay. Tapi tu tak dikira ni, eh. Tak dikira assist daripada Neymar, eh. Okay, Giroud. Mantap, Giroud. Kau yang pakai nombor 10, eh, Giroud. Tu nombor Neymar kot. Oh, nice. Saya tak boleh termakan dengan dia punya ni, eh. Aduh. Lyon. Okay, santai. Jangan termakan dia punya 1-2.
Jangan termakan 1-2 dia. Alright, Messi. Alamak, kebanyakan gaya. Okay, Militao. Okay, Mbappe. Mantap. Wih. Tolong. Nice. Okay, mantap. Let's go, Messi. Tak lepas. Okay. Relax. Okay, tambah 3. Okay, 2-1. Satu gol daripada Neymar. Baik sekali. Saya gol curl tu. Okay, second half is here. Alright. Saya tak boleh ni sangat, geng. Alah, tengok tu. Vinicius je. Oh, terima kasih. Luck apa yang Konami bagi dekat saya ni. Oh, slide. Luck apa yang Konami bagi dekat saya ni. Bertubi-tubi saya kena serang. Okay, ke depan terus. Sup. Neymar, tanduk. Okay. Aduh. Mantap. True yang tak menjadi. Let's go, De Jong. Okay, tak apa. Bola kita punya. Kena play saya ke? Bahayanya dia pakai Vinicius. Clear ball. Mantap. Okay, Snyder. Tanduk. Perisic. Nice. Counter attack. Messi. Let's go. Okay. Alah. Dapat lagi. Mantap. Neymar. Eh, Messi lah. Let's go. Alah, dia boleh tackle. Saya nak crossing tu. Okay, saya nak bagi Neymar. Okay, corner daripada Neymar. Lawa lah. Sup. Eh, good. Eh, kita goal. Donnarumma tinggi, geng. Tanduk. Perisic. Mantap, Messi. Neymar. Alah, Neymar. Assist elok-elok lah Neymar. Okay, salah. Dia nak speed. Lepas tu dia masuk. Weh. Silap ada De Jong. Mantap. Sini. Messi. Ay! Selalu kena tu tau. Baik. Defense sangat baik eh. Okay, nak tukar player. Neymar dah tua lah. Jadi stamina dia cepat habis. Mataus, kita masuk Alberto. De Jong kita biar. Kita pakai Tchouaméni. Sekejap. Tapi dia punya ni agak bahaya sikit lah. Saya kena masukkan Nacho. Okay, KDB. Sabar. Dia nak bagi sana. Uyo. Nak terus masuk eh. Okay, relax lagi. Ronaldo. Thank you. Neymar. Counter attack. Lari sana. Tchouaméni. Let's go, bagi Messi. Okay, Neymar. Ai, ada Hernandez. Mantap. Leon. Chun. Sini. Wait, host. Messi. Let's go. Ai, tiang. Tiang pula Messi. Okay, defend. Recalisan dia laju. Oh. Sini. Okay, Messi. Tak apa, tak gol tadi, tak apa. Kita maafkan dia. Sekarang ni kena defend. Jangan bagi Hernandez dia. Curl. Mantap. Keluar, please. Ke depan. Okay, alah. Messi dengan Ruben Dias. Confirm Ruben Dias menang. Defend. Oh, thank you. Nak tercabut, geng, saya punya jantung. Kena serang non-stop. Nasib baik kita pakai lombok counter. Oh, nice. Alberto. Oh, Unai Simon. Mantap.
Okay, relax. Mantap. Oih, eh, jangan buat lawak. Okay, 2-1. Lapak padu. Okay, kita dapat gol daripada Nemasito. Nema saya, man of the match. Nema saya, korang nampak Unai Simon saya dekat atas sekali lah. Berapa kali save lah tu. Tapi Nema still man of the match eh. Okay, kita tengok statistik. 6 save daripada Unai Simon. 12 shot, 7 on target. 6 save, satu yang goal eh daripada saudara Zurich ni. Okay gang, itu saja video saya untuk hari ni. Macam biasa, kalau korang suka video saya, korang boleh like and share. Kita jumpa dekat next video. Bye bye.